新冠病毒一再变种肆虐，疫苗战略是当下对抗疫情的唯一出路。在全球实现群体免疫之前，佩戴双层口罩可以有效过滤更多的颗粒，达到 85.4% 的防疫保护作用，而且不会危害人体呼吸系统。全国职业安全与卫生机构的研究显示，佩戴两层口罩可以更有效地过滤嘴巴和鼻子产生的液体颗粒，防止含有病毒和细菌的飞沫喷出或吸入体内，减缓新冠病毒的传播，而且也不会影响呼吸系统。Bila pakai double mask ni boleh ke sebenarnya karbon dioksida ni keluar? Okay, so kita dapat buktikan bahawa sebenarnya karbon dioksida tu boleh keluar. Okay, dengan double masking tersebut. Yang ketiga, orang duk fikir sekarang ni bernafas ni.Tak selesa kan, rasa sesak nafas semua, boleh ke tak pakai double mask semua ni kan. So kita pun ada, kita punya equipment. So equipment kita tersebut menyatakan bahawa tiada tolerance lah dia punya tu. Okay, tolerance untuk breathing resistant dia panggil, halangan untuk bernafas. Okay, tidak sampai ke had yang dibenarkan. 根据实验测试，佩戴双层口罩，口罩内的二氧化碳累积含量百分比偏低，处于标准水平的1%以下，呼吸阻力也低于限制的0.7毫巴。若是使用单层口罩，微粒渗透可达50.6%，双层口罩则是44.1%。该机构不鼓励民众使用两款同类型的口罩，因为它会在脸部两侧形成开放空间，降低过滤的有效性。切记紧密贴合，容易呼吸，才是佩戴两个口罩的首要考量。马金社电视采访报道。